Mana? Mau nyari apa? Luar biasa. Luar biasa. Manakah bacaan? Cumi. Cumi. C-U. Kenapa udah ngasih tahu teman tekan kamu? Bacaan? Tomat. Tomat. T-O. Tom. M-A. Ma. Tambah T. Tomat. Mana huruf T-O sama O? T-O. To. Mana T-O sama O? Hebat. Pintar. Manakah bacaan? Nanas. Nanas. N-A. Dieja dulu, dieja dulu. Bacaan topi. Topi. Dieja dulu, topi itu T sama O. T-O. To. P-I. Baba. Ya, pintar. Luar biasa. Yang manakah bacaan putih? Putih. Mana? Dieja dulu, putih itu P-U. Pu. T-I. Ti. Jadi bacanya pu. Putih, tambah H, putih, pintar. Yang manakah bacaan sapi? Sapi. Mana, coba cari sendirilah abang kasih tahu lo. Uh-oh. Ya jangan tekan dulu, dia eja dulu. Yang manakah bacaan meja? Meja. Meja itu M-E. E. M-E. E. Me dong, M-E. Me. J-A. Ja. Mana? Meja, asal tekan ah. Huruf M dek. Baju. B A. Ba. J U. Jangan lulu tekan. Berarti B sama A. Mana B? Huruf B sama huruf A awalnya mana? Bagus. Ya. Yang manakah bacaan? Topi. Ulang lagi nih. Topi. Jangan lulu tekan. T O. Ta. P I. I. Mana huruf T sama huruf O? Bagus. Ya.